21 soalan berkaitan perkara yang sama, 1 Timbalan Menteri-Pertua pada hari ini oleh Ahli Parlimen KAPA dan juga MUA. 14 Oktober, Pokok Senang. 22 Oktober, Yang Berhormat Kuamusang, Yang Berhormat Paripunta. 28 Igan. 3 Hari Bulan November, Kulim, Bandar Baru dan Jemput. 6 Hari Bulan November, Yang Berhormat Petong, Yang Berhormat Pulai, Yang Berhormat Sabah Benam, Yang Berhormat Julau. 18 November, Yang Berhormat Alostar, Yang Berhormat Pekan. 24 November yang berhormat Padang Rengas, yang berhormat Kuchong, yang berhormat Celutong, 27 November yang berhormat Sri Aman, 3 Disember yang berhormat Ketere, yang berhormat Pasir Salak dan 4 Disember yang berhormat Rantau Banjang. Kementerian Pendidikan Malaysia memandang serius terhadap salah laku puli yang berlaku dalam kalangan murid agar tindakan tegas, menyeluruh dan penterusan dapat diambil bagi memastikan keselamatan, kebajikan serta kesejahteraan murid sentiasa terpelihara. Bagi menjawab kenyataan pertama, bagi menjawab soalan daripada yang berhormat kapal dan juga pantun tadi, KPM ingin menegaskan bahawa pihak kementerian sama sekali tidak akan berkompromi dengan sebarang bentuk salah laku buli yang berlaku di institusi pendidikan. Usaha membanteras gejala buli adalah satu usaha perbanjangan dan perterusan KPM dan memerlukan komitmen daripada kesemua pemegang taruh. KPM telah pun mempunyai mekanisme yang jelas dalam mempunyai, membentuk gejala ini. Bermula dengan surat pekeliling itisas bilangan 4 tahun 2002, pelaksanaan program sekolah selamat untuk mewujudkan persekol, persekitaran sekolah yang selamat agar aktiviti pengajaran dan pembelajaran serta kegiatan kokurikulum dapat dilaksanakan tanpa, tanpa gangguan daripada mana-mana pihak. Mekanisme ini diperkuatkan lagi dengan SPI Bilangan 7 tahun 2011 pelaksanaan SOP 137 iaitu berkenaan dengan pelaporan dan juga tindakan menangani isu tindak disiplin murid. Komitmen KPM dalam menangani isu ini turut diperkukuhkan lagi dengan penerbitan SPI Bilangan 12 tahun 2023 pelaksanaan garis panduan pengurusan Salah laku buli di institusi pendidikan bawah KPM berdarik 3 November 2023. Dan SPI ini dan serta garis panduan merupakan satu panduan lengkap berkenaan dengan kendalian salah laku buli yang berlaku. Langkah-langkah pencegahan secara komprehensif telah pun dilaksanakan oleh KPM. Termasuk nombor satu, program pembentukan karakter generasi madani untuk membina karakter murid secara holistik dan menyeimbangkan me me dimensi intelektual Sasya dan juga spiritual. Nombor dua, berlantikan duta sasya membimbing rakan sebaya dan pemimpin burik di kalangan sekolah bagi meningkatkan kefahaman serta kesedaran burik daripada melakukan salah laku disiplin. Nombor tiga, saringan minda sihat. Nombor empat, penghayatan hadis 40 iman nawawi dalam kalangan burik Islam di semua sekolah KPM. Antara langkah yang lain termasuk menubuhkan jawatan kuasa khas reformasi keselamatan institusi pendidikan. Ini adalah langkah penting yang mana jawatan kuasa ini menggabungkan pakar akademik, agensi kerajaan, badan bukan kerajaan dan pelbagai pihak berkenaan berkaitan seperti UNICEF, Kesatuan NUTP dan juga pihak universiti. Dan tanggungjawab jawatan kuasa ini adalah untuk membincang serta membuat cadangan berkenaan penambahbaikan kepada program sekolah selamat. Kita melaksanakan audit keselamatan kepada sekolah di seluruh Malaysia dan setakat ini sebanyak 735 buah sekolah telah pun diaudit dari segi prosedur uh, SOP berkenaan dengan keselamatan, pencahayaan, bilangan warden, rekod sebelum ini dan sebagainya. Lain termasuk jawatan kuasa semakan semula prosedur operasi standard salah laku buli dan seksual sedang dilaksanakan dan pada masa yang sama juga pihak KPM akan tegas mengambil tindakan terhadap mana-mana pendabir, guru dan juga pejabat pendidikan daerah yang cuai atau gagal menguruskan aduan buli mengikut garis panduan. Pada masa yang sama, KPM juga melaksanakan lawatan mengejut spot check dengan izin oleh pengurusan terdengi KPM, pengarah pendidikan negeri pada waktu malam ke asrama bagi menilai kepatuhan SOP asrama yang ditetapkan. Seperti yang saya sebut tadi, kita menegaskan pendekatan tiada kompromi terhadap buli dan program-program intervensi seperti program pangkit pemuara dan sebagainya tetap akan diteruskan. Dan pada masa yang sama, RM3 juta ringgit pada tahun 2025 juga telah pun diperuntukkan oleh KPM bagi pemasangan CCTV di 200 buah asrama pemula dan projek pemasangan akan bermula pada 13 Oktober 2025 apabila uh, proses perolehan telah pun selesai. Dan pada masa yang sama, kita melakukan mesyuarat pemuafakatan KPM bersama PDRM. Kita memberi latihan dan kefahaman kepada pimpinan sekolah dan terkini, Datuk Yang Tiba Tua. Bekerjasama dengan bahawa ewa undang-undang KPM bagi pelaksanaan sesi Town Hall Andy Bully, hashtag generasi bully yang melibatkan ke semua negeri. Dan di sini, izinkan saya juga untuk memberikan sedikit statistik Berdasarkan data sistem sasya diri murid SSDM, kes salah laku buli yang direkodkan dalam sistem ini tahun 2023, 6,528 kes, manakala bagi tahun 2024 adalah sebanyak 7,681 kes. Dan untuk maklumat Ali Yang Berhormat, KPM sedang melaksanakan penggubalan baharu kepada peraturan-peraturan pendidikan disiplin murid di bawah Akta Pendidikan 1996 bertujuan memperkukuhkan penguasaan penguatkuasaan peraturan selain daripada memberi panduan yang lebih jelas. Pada masa yang sama, KPM telah pun mengeluarkan SPI bilangan 7 2003. Ini pada tahun 2003. Berkenaan dengan kuasa guru merotan murid, surat pekeliling ini memberi penegaskan kepada pihak sekolah bahawa hukuman merotan merupakan sebahagian daripada proses pendidikan dan hendaklah mematuhi tata cara pelaksanaan hukuman rotan sepenuhnya seperti yang dinyatakan dalam garis panduan dan juga SPI. Hukuman rotan dijadikan sebagai langkah, salah satu langkah yang boleh diambil oleh pihak sekolah dalam menjaga disiplin murid selain daripada langkah-langkah yang lain seperti amaran lisan, seperti pengkandungan sekolah, seperti pembuangan sekolah setelah semua intervensi dilaksanakan. Usaha memerangi kes buli ini perlu ditukung oleh semua pihak secara berterusan. KPM yakin dengan kerjasama persepadu antara warga sekolah, ibu bapa, komuniti, agensi berkenaan, gejala buli dapat ditangani dengan lebih berkesan dan mewujudkan persekitaran pembelajaran yang lebih selamat dan juga kontusif. Terima kasih, Datuk Timbalan yang dipertua. Soalan tambahan yang berhormat Kapah. Terima kasih, Timbalan yang dipertua. Terima kasih, Timbalan Menteri. Sinarharian.com.my pada 14 Februari 2019 menyatakan tajuk kontena makmal jadi kelas di SMK Meru. Meru itu di kapal lah. 25 hari bulan 6 2025 dalam utusan satu isu viral buli di SMK Meru ini yang melibatkan 8 orang pelajar di dalam tandas sekolah jadi soalan saya Soalan saya Ini 2018 Eh 2019 tadi Sinar harian Sekarang ni 2025 Jun 2025 Berlaku buli di dalam tandas Sekolah yang dikatakan Paling padat di Malaysia Soalan saya Adakah kementerian mempunyai kurikulum wajib yang mendidik pelajar bagaimana nak menguruskan emosi supaya tidak menjadi buli walau apa dalam keadaan pun sama ada sekolah ataupun di dalam rumah dan juga bagi pihak kerajaan adakah apakah tindakan kerajaan nak mempas tadi timbalan menteri The last few words tadi kata conducive nak mengapakan mewujudkan ekosistem di sekolah supaya buli ini tidak berleluasa 40 kes buli sehari kata eh, yang difahamkanlah tak betul atau tidak betul harap tak betul terima kasih Yang Berhormat Menteri terima kasih kepada timbalan yang betul, betul terima kasih soalan tambahan dan juga cadangan daripada Yang Berhormat Kapah cuma saya tidak faham bagaimana kontainer pada tahun laporan berkenaan dengan kontainer pada tahun 2019 boleh dikaitkan dengan laporan isu viral pada tahun 2025 padat apa apa itu keyword padat sekolah padat. paling padat yang keyword jawapan kita soalan di hadapan kita sekarang keyword dia adalah isu gejala buli yang akan saya jawab yang telah pun saya jawab sebentar tadi Walau bagaimanapun berkenaan dengan isu kebadatan sekolah sememangnya SNK Meru ini telah pun banyak kali kita jawab dan juga langkah-langkah telah pun uh, uh, akan diambil berkenaan dengan isu tersebut namun kita beralih balik pada isu berkenaan dengan isu buli tadi ada sebut berkenaan dengan sama ada anak-anak kita diajar untuk uh, Uh, diajar dengan baik supaya tidak terlibat dalam segala gejala ini. Dalam jawapan asal saya, saya ada sebut satu perkara yang amat penting. Yang mana dalam usaha KPM, kita ada uh, melaksanakan tindakan pelantikan duta sasiah pembimbing rakan sebaya. Kita tahu bahawa anak-anak kita ini kadang-kadang apabila dia nak lapor pada cikgu, nak lapor pada guru besar pengetua, kadang-kadang mereka berasa uh, tidak berkeinginan. tetapi apabila duta sasiah pembim, pembimbing rakan sebaya ini dilantik maka mereka anak-anak kita mempunyai satu saluran yang lain selain daripada saluran-saluran aduan berkenaan dengan buli yang lain untuk memastikan uh, kesemua saluran itu adalah terbuka dan untuk memastikan kes-kes yang berlaku dapat disampaikan kepada KPM supaya KPM dapat mengambil satu tindakan yang sewajarnya pada pada masih yang sama untuk uh, makluman Aliyah Muhammad Kapa uh, juga seperti yang saya sebut tadi program pembentukan karakter generasi madani pembentukan karakter ini adalah amat penting dan dalam kurikulum 2027 telah pun dimasukkan dalam uh, kurikulum kita sebagai sebahagian program pembentukan karakter anak-anak kita yang mana setiap uh, yang mana anak-anak kita akan didedahkan dengan kepentingan pembentukan karakter supaya selain daripada apa yang diajar dalam buku teks dan juga bilik darjah, anak-anak kita juga tak boleh dididik dari segi pembentukan sasya, pembentukan karakter dan juga pembangunan dari segi emosi. Dan apa yang penting, garis panduan 2023 yang telah pun dikeluarkan untuk menangani isu buli kita ada nyatakan apakah salah laku buli seperti buli fiskal, buli lisan, buli bukan lisan. Pada masa yang sama kita ada tata cara pengendalian kes salah laku buli dan dari situlah kita masuk kepada tindakan disiplin, rayuan, cata alih tata cara pengendalian dan sebagainya. Garis pantuan itu adalah jelas. Dan apa yang penting kita menjeru supaya semua anak-anak sekiranya tahu apa-apa kes buli yang berlaku sama ada melibatkan kawan-kawan ataupun diri sendiri Lapor terus supaya pihak pendabi sekolah boleh mengambil tindakan yang segera. Dan pada masa yang sama juga didekaskan bahawa kita juga tidak ada kompromi terhadap sekiranya ada apa-apa kecuaian dari mana-mana pihak atas uh, pengendalian isu buli ini. Dan apabila kita sembang ataupun berhujah berkenaan dengan isu buli ini, sememangnya kita semua terkesan dan kita kita berasa bahawa uh, kita memerlukan kita bersedia untuk mendengar dan juga menambah baik dari semua aspek yang berhormat kapal dan kita bersama-sama dalam isu ini sebagai pemegang taruh kepada pendidikan untuk kita sama-sama menyelesaikan dan juga menangani isu ini. Terima kasih. Datuk Yang Di-Pertua. Ya, Mohd. boleh pilih. Terima kasih, Mohd. Yang Di-Pertua. Uh, pertama sekali, saya ingin mengucapkan mengucap jutaan tahniah kepada Kementerian Pendidikan di atas uh, jawapan yang begitu komprehensif utamanya melibatkan kes buli yang sedang hangat diperkatakan oleh rakyat sekarang ini. Jadi soalan saya saya amat berminat uh, bila mendengar tentang jawapan yang berhormat Timbalan Menteri... berkaitan dengan penggunaan CCTV dan juga warden. Jadi soalan saya yang berhormat, adakah uh, pihak Kementerian Pendidikan bersedia uh, dari segi keuangan uh, dalam bajet yang akan datang ini dan uh, seterusnya dalam memastikan jawatan warden ini, jawatan warden ini Uh, dilantik secara khusus dan tetap bagi setiap sekolah yang ada asrama utamanya kena kita lihat tuan-tuan uh, kita lihat daripada ketua kita lihat selama ini jawatan warden ini ditanggung tugasannya oleh guru yang saya kalau dan saya rasa dan pandangan saya kalau lebihlah jika kalau ianya uh, dapat diadakan utamanya dalam peruntukan bajet yang akan datang ini oleh KKM uh, saya rasa ianya amat membantu mekanisme pengendalian masalah buli di dalam Kementerian Pendidikan ini. Terima kasih. Sila, Tuan Menteri. Terima kasih, Tatuk Yang Di-Pertua. Terima kasih soalan tambahan, cadangan daripada Yang Perhormat Kuala Pilah. Sebenarnya tugasan ataupun peranan warden adalah amat penting dalam dalam apabila kita hendak mengendalikan isu berkenaan dengan gejala buli ini. Apabila kita tengok statistik untuk tiga tahun sebelum Amin dalam tempoh 3 tahun uh, kebelakangan ini dari tahun 2022 sampai hari ini uh, bagi sekolah sebelum ini bagi sekolah yang mempunyai 50 orang burik asrama akan menerima satu warden dengan penambahbaikan bilangan warden asrama telah pun ditingkatkan sehingga menjadi 3 orang warden asrama dan ini telah pun menjadikan jumlah keseluruhan bilangan warden asrama berdambah dari 6500 6,055 pada tahun 2022 kepada 10,204 orang pada tahun ini iaitu peningkatan sebanyak 68.5%. Kita dengar berkenaan dengan cadangan untuk pelantikan sama ada warden sepenuh masa, Adapun atau cadangan daripada Warden Tarikal yang ya, seperti MRS uh, seperti yang dilaksanakan secara rintis oleh MRSM berkenaan dengan Warden di lantai tarik kalangan polis ataupun tentera. Pihak KPM apabila dalam isu persoalan uh, pelantikan, isu soal pelantikan Warden ini, Datuk yang Pertua, suka uh, kami untuk nyatakan bahawa Warden di sekolah-sekolah berasrama penuh kita memainkan satu peranan bukan sahaja sebagai warden ataupun penjaga semata-mata tetapi memainkan satu peranan local parentis yang mana mereka dapat memberikan bimbingan memberikan uh, yang berkait rapat dengan pendidikan disiplin dan pembentukan sasia murid-murid kita dan pelantikan warden di antara guru juga dapat diyakini dapat juga diyakini dapat meningkatkan kepercayaan serta penerimaan dalam kalangan murid dan juga ibu bapa. Dan apa yang penting di sini, selain daripada guru dilantik sebagai warden, kita juga mendapat kelulusan untuk melantik antaranya daripada golongan-golongan AKP. Dan dengan ini kita memastikan, nombor satu, warden adalah mencukupi. Nombor dua, peranan dan tanggungjawab warden itu dilaksanakan dengan baik. Dan tadi saya ada sebut dalam jawapan asal saya, Spot check akan dilaksanakan terhadap sekolah-sekolah kita, biarpun sekolah harian ataupun sekolah apa, asrama penuh bagi memastikan di setiap peringkat pelaksanaan itu semua pihak memainkan peranan yang sewajarnya untuk menangani isu di hadapan kita ini.